guys, Melati guys. Hi men. Hi. Hah? Monyet? Mana? Oh, ayolah, jom jom jom. Dah tu, jom. Men, okey ke men? Miss call lah men. Sekejap, apa nak tanya ni? Okey ke? Tak kantuk? Bosan. Ha? Bosan. Bosan? Apa yang bosannya? Bosan. Naik untuk darat. Ya. Men, cuba men cakap sikit. Men, sini sini, cakap sini. Bosan. Bosan kenapa? Ha? Panas. Semua orang panas. Okey je guys, dia tak ngantuk pun dia cakap. Ngantuk lah tinggal sekolah. Ha? Ngantuk tak? Ngantuk ke tak ngantuk? Men, nak beli apa lagi? Nak beli cipat. Udah, udah cepat. Dia tak nak beli green tea, nak beli green tea lah dia. Men, depan sikit. Men tak. Dah lah kecil, acik tak nampak. Men, dah order belum? Betul kecil, men. Oh, cik tak nampak. Nak beli green tea lah. Monyet lah. Macam lah, men. Men, men dah order belum? Men, tengah beli green tea, guys. Takkan sikit, men, nak beli green tea. Ya Allah, kami apa? Mana nak ambil gambar ni? Anak je. Kami apa aku? Ni lah. Okay, terima kasih. Tua saya tiga kakak. Ah. Jom. Hei. Dah jom. Baru viral sikit. Oh, jangan lupa tengok. Jangan lupa tengok. Jom men balik. Dah dapat green tea. Ha? Ha? Kan, sempurna. Padam tak cepat lambat je. Ya. Papa lambat sikit je sebab papa tengok men tengah tengok monyet, papa tengok je men dulu jauh. Men tak nampak apa-apa. Panggil lah. Saja nak tengok men. Men, pagi tadi kan men ngantuk. Sekarang tak ngantuk dah. Bosan. Bosan ke ngantuk? Macam-macam perangai Meli. Sampai. Pagi tadi Mel ngantuk. Mel tak nak sekolah. Akhirnya sekolah juga. Dah balik pun. Kan Mel? Mel, dah balik tak pun. Tak nak pergi sekolah petang. Eh, tak boleh. Tak nak. Kenapa? Tak boleh sekolah. Malas? Tak nak pergi kedai RM2. Hari ni kan hari Jumaat. Besok dah cuti. Dia tak nak sekolah Jumaat. Dia tak nak sekolah petang pula. Banyaklah tak nak sekolah. Tak boleh. Kena sekolah juga, men. Okay guys, setelah korang tengok pagi tadi, Mel menangis-nangis tak nak sekolah. Tapi akhirnya kena sekolah juga. Tapi okey je kan, men? Kan? Dia ngantuk sekejap je kan? Kan, men? Kan? Bapak! Ha? Baik. Ha? Drill? Sekejap, hantar sekolah ya? Hantar sekolah ya? Jom! Jom nak hantar, men! Jom. Okey, cikgu ada. Alamak pergi dah, nanti cikgu bagi.
Cakap saya lupa lah cikgu cakap. Eh, salam apa? Salam apa? Okay guys, sekarang ni kita nak pergi ambil Melati balik pada sekolah petang, sekolah agama. So dari pagi tadi kita layan dia, tak nak pergi sekolah. Lepas tu dia pergi juga, balik sekolah dah okey. Tak nak pergi sekolah petang, tapi pergi juga. Sembang dia tu, padahal dia nak sebenarnya, tapi dia cuba, dia try nak botek. Tapi tak dapat. Apa dia hantar juga. Jom kita pergi ambil dia. Mel tak tahu Zaza cakap apa. Mel cakap apa? Mel kata sebab Mel lupa lah. Lupa? Apa? Betul dia tak marah? Tak marah. Mel, Papa nak tanya sikit ni. Papa nak tanya sikit ni. Mel tadi sekolah okey ke tak? Belajar okey tak? Mana ada orang. Mel tadi sekolah okey tak? Bosan. Kenapa bosan? Papa nak pergi kedai RM2. Nak pergi kedai RM2. Nanti je lah. Tak payah ajak kakak, ajak cium je. Cium pun tak payah, kita dua-dua je nanti. Yeay.